Yang sahih di berita RTM, RTM terus unggul. Berita perdana edisi Sabtu 12 Jun, saya Fatil Hidayat Ghazali. Dan saya Farhatul Asyati Osman. Berikut adalah paparan utama malam ini. Malaysia tidak akan menghantar jemaah bagi musim haji tahun ini. Kabinet bertanggungjawab teruskan peranan nasihati yang di-Pertuan Agong mengenai kedudukan tempoh darurat. Assalamualaikum, salam sejahtera. Buat tahun kedua berturut-turut, Malaysia tidak akan menghantar jemaah untuk menunaikan haji tahun ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri memaklumkan Malaysia akur dan menghormati keputusan Kerajaan Arab Saudi hanya membenarkan ibadah haji dijalankan warga negaranya dan penduduk negara lain yang telah berada di negara itu sahaja. Keputusan tersebut dimaklumkan Timbalan Menteri Haji dan Umrah Arab Saudi Dr. Abdul Fatah Sulaiman Mashat menerusi panggilan telefon kepada Datuk Dr. Zulkifli lewat petang tadi. Beliau berkata ia disebabkan situasi semasa pandemik COVID-19 yang membimbangkan di seluruh dunia. Justru kerajaan akan memastikan segala urusan rakyat Malaysia yang telah berada di Arab Saudi dan terpilih untuk melaksanakan ibadah haji diuruskan sebaiknya oleh Lembaga Tabung Haji selaras dengan prosedur operasi standard SOP yang telah ditetapkan oleh Kerajaan Arab Saudi. Kerajaan turut memohon maaf kepada semua bakal jemaah haji yang telah membuat persiapan kerana terpaksa menangguhkan ibadah haji pada tahun ini demi kemaslahatan ummah. Jemaah Menteri bertanggungjawab untuk meneruskan peranan menasihatkan Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah selaku Ketua Negara dalam membuat keputusan sesuatu kedudukan tempoh darurat. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang, Datuk Seri Taqiyuddin Hassan berkata, ini selaras dengan tanggungjawab serta teras dasar kerajaan memfokuskan langkah khusus dan tepat bagi mencegah, memerangi serta mengurangkan risiko kadar kebolehan jangkitan COVID-19 dalam kalangan rakyat secara efektif. Menerusi satu kenyataan, Datuk Seri Taqiyuddin menjelaskan, nasihat kepada Yang di-Pertuan Agong setelah mengambil kira semua keadaan semasa serta faktor-faktor berkaitan termasuk keselamatan orang ramai, aspek sosial dan ekonomi negara. Pada masa sama, kerajaan memberi jaminan kesemua mekanisme yang wujud dalam kerangka perlembagaan persekutuan serta undang-undang negara akan diikuti dalam membuat apa-apa keputusan mengenai darurat. Datuk Seri Taqiyuddin mengingatkan proklamasi darurat yang diisytiharkan Al-Sultan Abdullah atas nasihat Jemaah Menteri sebelum ini ialah selaras peruntukan perlembagaan persekutuan dan merupakan asas tanggungjawab utama serta khusus kerajaan dalam menangani wabak COVID-19 bagi memastikan kepentingan dan keselamatan rakyat terus dipelihara. Justru persoalan sama ada darurat yang dijadual berakhir pada 1 Ogos 2021 perlu diteruskan atau tidak, tidak seharusnya timbul. Seramai 2.4 juta warga asing akan diberikan suntikan vaksin COVID-19 bagi memastikan imuniti kelompok dapat dicapai secepat mungkin. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Hamzah Zainuddin berkata KDN akan bekerjasama dengan Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi untuk melibatkan warga asing dalam program imunisasi COVID-19 kebangsaan PICK. Warga asing terlibat merupakan mereka yang memegang pelbagai dokumen yang dikeluarkan oleh kerajaan atau pihak ketiga seperti Jabatan Pendaftaran Negara, Jabatan Imigresen Malaysia dan Suruhanjaya Tinggi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu bagi pelarian UNHCR. Mereka yang menjadi penduduk tetap yang memegang MyPR
sebanyak 268,419. Penduduk sementara yang memegang MyKas sebanyak 8,801. Ini di bawah agensi Jabatan Pendaftaran Negara dan melalui Jabatan Immigration Malaysia. Kita ada permit masuk 22,581 yang telah pun kita luluskan. PAS Presiden 8,271. Pelajar 36,559. Bagi mengelak masalah lain seperti kesihatan dan sosial akibat kebanjiran pendatang asing tanpa izin parti, KDN sedang mengenal pasti mereka yang tidak mempunyai dokumen yang sah. Parti akan diberi peluang sama ada pulang ke negara asal atau bekerja secara sah melalui pelan Reka Liberasi Parti. Pemberian vaksin COVID-19 di ibu negara akan ditingkatkan daripada 7,000 hingga 10,000 dos sehari ketika ini kepada lebih 30,000 dos sehari bermula 15 Jun ini. Menteri Wilayah Persekutuan Tan Sri Anwar Musa berkata, perkara itu diputuskan Badan Bertindak Imunisasi COVID-19, CITF. Sasaran kita untuk mencapai 80% pada 31 hari bulan Ogos, kita perlu 30 ke 33,000 minimum sehari. Ya? Jadi kita harap tiga cara yang kita akan pertingkatkan. Pertama, pertambahan PPV Mega, maknanya kapasiti diperbesarkan di PPV-PPV. Yang kedua, menambah bilangan klinik yang akan klinik dan private hospital. Sekarang ini dah banyak klinik dan private hospital dah pun diluluskan. Mereka akan ambil 1/3 pertambahan lagi. Kemudian mobile, pendekatan mobile truck. Jadi saya yakin bila tiga-tiga ni mula bergerak serentak mulai minggu depan, kita boleh untuk peringkat wilayah saja membuat suntikan minimum 30,000 sehari. Tan Sri Anwar meninjau proses vaksinasi projek truk vaksin MyMedic at wilayah di Perumahan Awam Sri Johor di Ibu Negara. Beliau turut memaklumkan pekerja pasar borong, pasar harian serta penjaja bakal menerima suntikan vaksin COVID-19 mulai minggu depan. Mereka termasuk lebih 2,000 pekerja di pasar borong Selayang serta kira-kira 300 peniaga di gerai pasar harian Selayang, Kuala Lumpur. Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan mewujudkan satu ekosistem sokongan bagi membantu kelancaran program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Menurut menterinya, Datuk Zuraida Kamarudin, inisiatif itu merangkumi pusat panggilan bagi menghubungi individu yang gagal hadir janji temu vaksinasi seperti yang ditetapkan dalam MySejahtera. Projek rintis dimulakan di Pusat Pemberian Vaksin PPV Dewan Orang Ramai Kampung Ampang Indah Selangor Selasa lalu dengan kerjasama Kementerian Perpaduan Negara dan Penggerak Komuniti Negara. So, every call center ni selain daripada kontak orang yang tak datang, to confirm yang saya tadi dapat laporan bahawa semua menerima panggilan dan semua akan respon untuk datang. So, jadi almost 100%, about 97%, 98%. Okay? So, jadi ini menunjukkan bahawa sistem untuk callback, sistem call center ni akan satu sistem yang baik untuk memastikan mereka yang mungkin lalai, mungkin tak dapat maklumat, mungkin tak tahu apa nak buat, jadi kita call dia and make sure they come. Datuk Zuraida melakukan lawatan kerja di PPV Dewan Orang Ramai Kampung Ampang Indah. Selain pusat panggilan telefon, sistem sokongan itu turut mewujudkan klinik bergerak bagi penerimaan suntikan vaksin serta pasukan jangkauan komuniti bagi menggerakkan kempen kesedaran vaksinasi sehingga ke akar umbi. Turut disediakan pengangkutan bagi membawa dan memudahkan mereka untuk ke PPV. Menurut Datuk Zuraida, klinik bergerak memberi tumpuan kepada golongan sasar seperti warga emas dan orang kurang upaya. Model ekosistem berkenaan akan diperluas ke negara lain seperti Johor, Pulau Pinang dan Pahang bagi meningkatkan lagi kadar pemberian vaksin negara.
Situasi terkini COVID-19 dalam negara. 8,334 jumlah kes sembuh tertinggi direkodkan hari ini. Dan buat hari ke-6 berturut-turut, jumlah kes sembuh mengatasi kes baharu 5,793. 76 kes kematian turut dilaporkan menjadikan jumlahnya kini 3,844. Berikut statistik harian COVID-19 dalam negara diikuti jumlah kes harian mengikut negeri-negeri. Empat kluster baharu dilaporkan hari ini menjadikan kluster aktif sebanyak 761 kluster. 15 daripadanya kluster tempat kerja dan 7 kluster komuniti, manakala selebihnya kluster pusat tahanan. 15 kluster tempat kerja melibatkan Selangor, Pahang, Negeri Sembilan, Pulau Pinang, Johor, Kuala Lumpur, Terengganu dan Kedah. 7 kluster komuniti dikenal pasti di Kelantan, Sarawak dan Sabah. Kluster melibatkan pusat tahanan pula dikenal pasti di Pulau Pinang dan Kelantan. Sebanyak 124,618 lagi dos vaksin COVID-19 diberikan di seluruh negara semalam. Dan ini merangkumi pemberian sebanyak 94,558 dos pertama dan 30,060 dos kedua. Secara keseluruhan, lebih 4.22 juta dos vaksin telah diberikan, dengan 1.297 juta daripadanya telah melengkapkan penerimaan kedua-dua dos. Jumlah kumulatif pendaftaran vaksin pula kini lebih 13.757 juta. Berikut data harian vaksinasi COVID-19 mengikut negeri. Sebaik sahaja pesakit disahkan positif COVID-19 dan dimasukkan ke hospital, putuslah nikmat perjumpaan secara fizikal. Hanya dua hakikat harus diterima: pertemuan yang akan bertaut kembali setelah beberapa minggu atau hanya pertemuan di alam nan kekal menanti mereka. Ikuti laporan siri pertama wartawan JAKIM Syuhada Hashim secara eksklusif bersama waris mangsa COVID-19 melalui proses pengecaman dan pengurusan jenazah di Hospital Sungai Buloh. Mereka yang pergi dalam keadaan wabak ini akan diberikan ganjaran syahid. Zatul Faizal Muhammad Aziz, 49 tahun, meninggalkan seorang balu dan dua orang anak. Empat sekeluarga ini disahkan positif COVID-19 dua minggu lalu. Namun, ketika mereka sedang dikuarantin, Allahyarham telah dibawa ke Hospital Sungai Buloh kerana komplikasi penyakit lain. Ayah video call dan alhamdulillah nampak makin bagus. Doktor kata kondisi dia makin bagus, virus tu makin berkurang. Macam-macam lagi lah, ada masalah yang lain semua makin berkurang. Tapi perancangan Allah lagi bagus kan. Doktor call, doktor kata minta maaf, kami dah cuba yang terbaik, ayah dah tak ada. So mula-mula memang yalah, ayah kan macam berat lah, sedih lah, kita tak ada dengan ayah sampai akhir-akhir. Tapi keadaan macam ni kita faham lah kan. Ternyata, virus COVID-19 ini pembunuh dalam senyap.
menarik nyawa tanpa disangka-sangka. Tiada pelukan serta tiada ciuman terakhir yang dapat mengiringi pemergian pesakit COVID-19. Memahami keadaan itu, Hospital Sungai Buloh berusaha memberikan khidmat terbaik untuk keluarga dan waris. Bagi meringankan beban perasaan, emosi keluarga dan juga waris mereka yang meninggal akibat COVID-19. Ini merupakan satu ruangan bagi waris memberi perkhidmatan terakhir ataupun melakukan upacara keagamaan secara kuantiti yang minimum mengikut SOP yang telah ditetapkan oleh pihak hospital. Dan ini merupakan galeri post-mortem bagi para waris untuk menatap wajah kesayangan mereka buat kali yang terakhir. Kehilangan akibat COVID-19 sememangnya memerikkan bagi keluarga untuk menghadapinya. Setidaknya, apabila dapat menatap wajah insan tersayang buat kali yang terakhir, kerelaan untuk melepaskan insan itu pergi lebih bermakna. Kesedihan, penderitaan yang paksa dialami apabila you tak dapat jumpa ahli keluarga dan you cuma dapat cakap melalui video call, dan bila dia meninggal you hanya boleh dapat lihat daripada jauh, memang sangat pedih. Dan pihak kami sendiri, sebab cuba bayangkan satu hari kita terpaksa handle untuk kes COVID aja sampai 14 kes contohnya, dan saya cuma mempunyai 22 orang kaki tangan. Jadi kita memang tidak menang tangan. Tanggungjawab untuk menguruskan jenazah COVID-19 adalah di bawah seliaan unit spiritual dan hal ehwal Islam hospital, baik dari aspek pengurusan emosi dan rohani waris sehinggalah pengurusan pengebumian. Kami akan uruskan seperti mana kami menguruskan ahli keluarga kami sendiri. Jadi waris walaupun tidak dapat menguruskan, tetapi masih lagi bersama dengan kami menerusi ruangan galeri bilik postmortem itu. Jadi waris setidak-tidaknya dapat bersama menunaikan solat jenazah, dan kita syurkan kepada ahli keluarga dan waris, kepada ahli keluarga dan waris yang lain yang tidak dapat bersama dengan kita bagi pengurusan akhir di Jabatan Forensik Hospital Sungai Buloh ini, supaya kita tunaikan solat jenazah ghaib. Dalam tempoh 10 hari pertama bulan Jun sahaja, hampir 30 jenazah COVID-19 telah diuruskan unit hal ehwal Islam Hospital Sungai Buloh. Ini merupakan galeri postmortem mayat reput yang telah ditukar fungsinya menjadi ruang pengecaman mayat dan juga ruang untuk waris dan juga keluarga memberi lambaian terakhir kepada jenazah COVID-19 yang diletakkan di sini. Sesungguhnya, COVID itu ada dan COVID itu wujud dalam komuniti kita. Apa lagi yang anda tidak percaya? Saya Syuhada Hashim, Laporan Jakim untuk RTM. Program COVID Itu Benar atau CIB berjaya meraih lebih 1.5 juta tontonan sepanjang 3 episod yang telah bersiaran. Menurut Timbalan Pengarah Seksyen Berita TV RTM, Muhammad Syahri Saripan, jumlah yang memberangsangkan itu cerminan keberkesanan hala tuju CIB dalam memberi kesedaran kepada masyarakat betapa seriusnya situasi pandemik COVID-19 ketika ini. Sambutan ini memberi semangat pada kami untuk menerbitkan CIB dengan lebih baik pada masa akan datang, dan bermakna jelas menunjukkan bahawa masyarakat menerima bahawa CIB itu satu pembunuh era baharu yang paling kejam di dunia yang boleh meragut nyawa dalam masa yang begitu singkat. CIB akan terus memberikan intipati mengenai situasi COVID-19 terkini termasuk program vaksinasi untuk tatapan dan makluman masyarakat. Dalam pada itu, bagi episod keempat yang akan bersiaran 9 malam ini, wartawan Azizi Harun akan menyingkap situasi dan aktiviti di PKRC Maib Serdang selepas detik 12 tengah malam. Malam ini ataupun COVID itu benar, saya dalam membawa salah satu cerita dalam
segmen yang diperuntukkan kepada saya. Penggambaran ini mengenai masa daripada pukul 9 malam sampai pukul 6 pagi, menceritakan apa yang berlaku di sebalik PKRC MIPS di Serdang selepas 12 malam. Jadi kita nak penonton-penonton lihat COVID ini benar, dan ada orang yang 5 bulan tak cuti, kerja berbelas jam sehari membantu pesakit-pesakit COVID-19 yang terdapat di pusat kuarantin. Pastikan anda menonton COVID Itu Benar CID selepas berita perdana ini. Miss. Kerajaan bakal menampung subsidi produk petroleum dan minyak masak sehingga RM8 bilion, iaitu 4.22 bilion lebih tinggi daripada RM3.78 bilion yang diperuntukkan bagi tahun ini. Menteri Keuangan Tengku Datuk Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata, kerajaan telah membelanjakan RM6.32 bilion bagi subsidi produk petroleum dan minyak masak pada 2019 dan RM2.16 bilion pada tahun 2020. Dalam kenyataan media beliau, Tengku Datuk Sri Zafrul menjelaskan, peruntukan yang lebih tinggi itu berikutan peningkatan harga pasaran global semasa. Susulan peningkatan harga komoditi di peringkat global, subsidi kerajaan bagi petrol RON95, diesel dan LPG serta minyak masak bersubsidi dijangka meningkat dengan mendadak. Kerajaan bersedia menanggung perbelanjaan subsidi yang lebih tinggi ini bagi memelihara kesejahteraan rakyat dan kelangsungan perniagaan, terutamanya peniaga kecil. Kerajaan juga akan terus membantu rakyat melalui pelbagai langkah, termasuk meneruskan subsidi produk petroleum dan minyak masak dalam membantu mengurangkan kesan kenaikan harga komoditi ke peringkat global ke atas kos sara hidup rakyat. Sehubungan itu, kerajaan meneruskan dasar pengekalan harga bagi barang-barang runcit, iaitu RM2.05 seliter bagi petrol RON95 dan RM2.15 seliter bagi diesel sejak 10 Februari. Manakala harga LPG dikekalkan pada RM1.90 sekilogram sejak Jun 2015. Manakala harga minyak masak bersubsidi ditetapkan pada RM2.50 sekilogram sejak tahun 1997. Tengku Datuk Sri Zafrul turut menambah, pelbagai langkah belanjawan dan inisiatif yang ditambah baik melalui Permai, Pemerkasa dan Pemerkasa Plus akan terus disalur sekurang-kurangnya sehingga Disember 2021. Program imunisasi industri COVID-19 kerjasama awam swasta PIKAS bagi sektor pembuatan akan dilancarkan sebagai fasa 4 daripada program imunisasi COVID-19 kebangsaan PICK bermula 16 Jun ini. Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI berkata proses vaksinasi akan dijalankan di premis kilang dan lokasi perindustrian yang dikenal pasti. PIKAS mendapat persetujuan daripada Jawatan Kuasa Khas Jaminan Akses Bekalan Vaksin COVID-19, JKJAV. Keutamaan untuk vaksinasi diberi kepada syarikat dalam subsektor pembuatan kritikal. Ini termasuk elektrik dan elektronik, pemprosesan makanan, besi dan keluli, alat perubatan, alat pelindung diri, minyak dan gas serta produk getah termasuk pembuatan sarung tangan perubatan. PIKAS diperkenal berikutan cadangan daripada Persatuan Industri, Dewan Perniagaan dan Perusahaan Kecil dan Sederhana bagi membantu kerajaan menyegerakan imunisasi kepada rakyat. Setakat ini, MITI telah menerima permohonan daripada lebih 500 syarikat dengan jumlah pekerja 106,591 orang untuk menyertai PIKAS. Sementara itu, Persekutuan Pekilang-Pekilang Malaysia FMM mencadangkan pemberian vaksin secara model imunisasi perkongsian awam swasta PPP dan pendekatan unit vaksinasi bergerak. Ini bagi memudahkan pekerja sektor perkilangan dan perusahaan kecil dan sederhana PKS khususnya yang tinggal di luar bandar untuk menerima vaksin di samping membendung setiap premis mengawal penularan yang berlaku di tempat kerja. Menurut Presiden FFM, Tan Sri So Tian Lai, pihaknya telah menggerakkan cawangan FMM seluruh negara mengumpul maklumat pengilang yang berminat menyertai program PPP. Dan membantu pengilang, terutama
PKS dengan jumlah pekerja kurang dari 1,500 orang untuk bergabung bagi mengoptimalkan kapasiti dan mengatasi kekangan sumber untuk menyertai program imunisasi yang dipercepatkan untuk sektor ekonomi. Benar sangatlah ini. Hang apa cita? Penat, FCKV kan ada. Memang betul lah. FCKV ini bagi kita tenaga. FCKV memberi anda tenaga. Anda masih bersama Berita Perdana. Penyalahgunaan dan tiada surat kebenaran operasi yang sah serta pekerja tidak mengimbas aplikasi My Sejahtera antara kesalahan yang dikenal pasti dalam operasi pematuhan SOP premis perkilangan sekitar Selangor. Ikuti laporan wartawan Amirul Aizat Muhammad Syafi'i yang membuat liputan operasi gempur Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI. Operasi kali ini melibatkan seramai 55 anggota pegawai pasukan khas MITI yang dipecahkan kepada dua pasukan. Tumpuan diberikan di premis-premis perkilangan dan perindustrian sekitar Kelang dan Shah Alam di Selangor. Operasi gempur digerakkan berikutan aduan mengenai ketidakpatuhan SOP Perintah Kawalan Pergerakan sepenuhnya melibatkan pemilik premis industri di kawasan ini. Dalam satu kes serbuan di Shah Alam, majikan sebuah premis perkilangan dikompaun RM10,000 kerana gagal memastikan pekerja mengikut SOP yang telah ditetapkan berikutan tujuh kaki tangannya tidak mengimbas aplikasi My Sejahtera. Dari segi pematuhan, kita dah keluarkan dua kompaun daripada lima syarikat tersebut kepada dua syarikat. Dua kompaun tu, satu, kedua-duanya kesalahannya sebab tidak memastikan pekerja yang mempunyai loris saja dibenarkan masuk dalam permis. Ini seperti mana dinyatakan dalam SOP AM PKP. Kenapa kita cakap dia tak tu? Sebab kita hasil semakan, kita dapati dia biarkan pekerja dia tak scan My Sejahtera QR Code. Jadi dibenarkan masuk. Sementara itu, di kawasan perindustrian Kota Kemuning, satu notis arahan menutup premis dikeluarkan terhadap pemilik premis kerana tiada surat kebenaran beroperasi yang sah. Penguatkuasaan dilakukan mengikut Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 Akta 342. Jika syarikat atau kilang didapati melanggar SOP yang telah ditetapkan, mereka boleh dikompaun antara RM10,000 hingga RM50,000 atau arahan penutupan premis selama 7 hari atau mengikut tempoh tertentu. Pengusaha juga perlu memastikan surat kebenaran bekerja atau syarikat dibenarkan beroperasi yang sah daripada MITI. Dalam serbuan mingguan yang dilakukan MITI sejak pelaksanaan PKP sepenuhnya 1 Jun lalu, di seluruh negara sekurang-kurangnya 300 premis perkilangan telah diperiksa. Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI memandang serius ke atas mana-mana pihak yang menyalahgunakan surat kebenaran bekerja atau mana-mana premis untuk beroperasi. Ini memandangkan kes penyalahgunaan surat kebenaran daripada MITI ini semakin meningkat sepanjang pelaksanaan Sekatan Pergerakan Penuh. Jika anda didapati terlibat dengan penyalahgunaan surat kebenaran ini, anda akan dikompaun. Pastikan anda mempunyai surat kebenaran yang sah. Langkah ini bagi mengurangkan pergerakan untuk membendung penularan COVID-19. Amirul Aizat Muhammad Syafi'i, Berita RTM. Harimau Melaya kecewa, Azuri buka tirai Euro 2020 dengan bergaya. Ya, untuk laporan sukan bersama Nazri Fahmi, silakan. Nazri. Harimau Melaya harus tundukkan gajah perang. Azuri bermula kemas di Rom.
Assalamualaikum dan salam sejahtera. Impian Harimau Malaya mencari kedudukan dan laluan selesa ke pusingan ketiga kelahiran Piala Dunia 2022 agak tipis selepas mencatat kekalahan 1-2 di tangan Vietnam awal pagi tadi. Malaysia kini di tangga keempat kumpulan G mengumpul 9 mata, sama mata dengan Thailand, menduduki tangga ketiga hanya kelebihan jaringan. Bagaimanapun, peluang ke pusingan ketiga kelahiran Piala Dunia dan juga Piala Asia masih terbuka untuk skuad Tang Cheng Ho. Pada aksi di Stadium Al Maktoum itu, jaringan penalti Kung Ngok Hai pada minit ke-82 menjadi pemusnah harapan Malaysia untuk mencerahkan peluang layak ke pusingan seterusnya. Skuad kendalian Tan Cheng Ho itu bangkit daripada ketinggalan 0-1 dan menyamakan kedudukan menerusi jaringan penalti penyerang naturalisasi negara Gilmedi Paula pada minit ke-72. Sebab itu, Vietnam terlebih dahulu di depan hasil jaringan Nguyen Chin Lin pada minit ke-27. Ini merupakan kekalahan kedua berturut-turut skuad Harimau Malaya dalam kempen kelakan itu selepas diaibkan 0-4 oleh Emirat Arab Bersatu UAE pada minggu lalu. Keputusan ini menyaksikan Vietnam yang mengekalkan rekod tanpa kalah terus kekal di tangga teratas dengan 17 mata selepas 7 perlawanan diikuti UAE 15 mata, Thailand 9 mata, Malaysia 9 mata dan Indonesia 1 mata. Hanya juara kumpulan dan 4 pasukan terbaik di tempat kedua akan mara ke pusingan ketiga kelahiran Piala Dunia sekaligus layak secara automatik ke Piala Asia. Malaysia seterusnya akan beraksi menentang Thailand pada aksi terakhir kumpulan pada awal pagi Rabu, manakala Vietnam bakal berdepan cabaran UAE dalam penentuan juara kumpulan. Dalam pada itu, Tan Cheng Ho menerima kekalahan tersebut dengan hati terbuka dan tidak mahu menunding jari kepada mana-mana pihak. Bagi Tan Cheng Ho, apa yang penting ketika ini adalah fokus kepada laluan lebih selesa untuk pusingan ketiga kelakan Piala Asia 2023. Untuk itu, Harimau Malaya harus menamatkan kempen di Emirat Arab Bersatu dengan menduduki ranking ketiga kumpulan G dan wajib untuk menewaskan Thailand dalam perlawanan terakhir pada 16 Jun ini. Tan Cheng Ho mengakui pastinya terdapat insiden yang boleh dipertikai. Namun, perkara tersebut berlaku sangat pantas dan pengadil telah membuat keputusan yang tidak memihak kepada Malaysia sehingga menyebabkan Harimau Malaya tewas tipis di tangan Vietnam 1-2. Mahu melupakan detik hitam tersebut, Cheng Ho menuntut anak-anak buahnya fokus kepada aksi seterusnya bagi mengintai peluang ke Piala Asia. We also have the chances, we also attack. I think both team also playing very open, try to get a positive result. Of course, unfortunately, we concede the soft goal from the set pieces corner and the penalty. That is the game that we didn't win the game. Of course, I still strong believe that my players playing well today, and we have to step up another performance playing against Thailand. We need to be focused for the next match against Thailand. Malaysia dan Thailand kini berkongsi 9 mata dalam kumpulan G, namun Thailand berkelebihan 1 gol. Tinggalkan keserasian ketika mengawal permainan. Itu pandangan bekas jurulatih bawah 15 tahun kebangsaan Pimaniam yang kini mengemudi PJ City FC. Bagi Pimaniam, situasi ini jelas dipahamikan anak-anak buah Tan Cheng Ho yang mudah kehilangan bola ketika menyerang kubu Vietnam. Bagaimanapun, beliau tetap memuji semangat juang yang tinggi Harimau Malaya sehingga wisi penamat. Perbezaan ketara Harimau Malaya dalam perlawanan tersebut adalah keberanian dan keyakinan ketika melancarkan serangan biarpun terdapat sedikit kekurangan dalam mendapatkan penyudah. But if you ask me, dengan Thailand, pasukan Malaysia harus mencipta banyak peluang untuk jaringkan gol. Sambil itu, kalau mereka tengah buat defend, 11 player kena turun bawah, kena buat defending. I think that's important lah. We must work as a team together. That means attacking, everybody push up, we compact, we try to score goal, we cipta. Kalau kita defend, kita mahu semua pemain turun bawah buat defending lah. Sementara itu, bekas jurulatih Harimau Malaya, B. Satanaden, memuji peningkatan prestasi oleh dua benteng pertahanan negara iaitu Muhammad Aidil Zafuan Abdul Razak dan Dion Johan Kools yang mempamerkan keserasian semakin baik. Semakin keserasian tu kita nampak. Ya. Kita nampak Aidil makin stable. Aidil main dengan baik semalam dengan Dion.
Hanya dia buat satu kesempatan yang passing tu, nyaris dia tak skor. Tetapi overall dia nampak ni satu tu yang untung kita dapat dia ni. Kerana kemahiran dia, kita tahu dia ada kelas tersendiri ya. Dalam masa sama, Sutton London turut memuji aksi pemain muda Arif Aiman Hanafi yang turun beraksi bagi kad pertamanya bersama skuad Harimau Malaya. Beliau berkata kemasukan Arif menggantikan Sumareh berjaya memberi impak dan mengucak-kacirkan pertahanan Vietnam. Selain itu, Sutton London turut mengingatkan anak-anak buah Tan Cheng Ho mengurangkan kesilapan mudah yang boleh mendatangkan bahaya, terutama serangan balas. Menjelang Temasya Paralimpi Tokyo 2020 Ogos ini, kontijen negara difahamkan akan berlepas lebih awal ke Jepun. Presiden Majlis Paralimpi Malaysia MPM Dato' Sri Megaddi Shahriman Zahrudin berkata Malaysia akan terus dengan perancangan berlepas lebih awal apabila mengambil kira beberapa faktor termasuk sudah menjalani proses vaksinasi dan perlu menjalani syarat ketat penganjur termasuk kuarantin wajib. Kontijen Paralimpik muncul sebagai satu-satunya negara yang menerima jemputan bertanding lebih awal ke Jepun menjelang bermulanya temasya berkenaan pada 24 Ogos depan. Kami kontijen akan pergi awal kerana hubungan yang kita ada dengan Datuk Bandar Miyoshi itu memberikan segala sponsorship untuk kita menjalankan kita punya climatization, food. So kita boleh be prepared in Japan earlier than other contingent. So that is an advantage. Dalam perkembangan sama, Megat turut menyatakan jika prosedur open standard SOP 14 hari kuarantin diwajibkan penganjur, maka mereka tiada masalah untuk mematuhinya. Virus ini, we do not know dia punya habitat. Sama ada you boleh quarantine tak quarantine, you kena. But then to be safe, to follow the health procedure, kita ikutlah. Dan saya cadangkan ini tak jadi masalah untuk atlet para kerana currently pun mereka pun quarantine. Kontijen negara difahamkan akan berkampung di Bandar Miyoshi City dari jeda berlepas pada 8 Ogos depan. Sementara itu, Megat turut menjelaskan ke semua atlet yang bakal ke Tokyo nanti kini menjadi latihan secara gelembung sukan berpusat di Majlis Sukan Negara MSN. Perenang remaja Qiu Huiyan melaka kejutan pada hari pembukaan kejohanan renang terbuka Malaysia edisi ke-63. Dia berjaya menewaskan perenang Olimpik Wilson Sim dalam acara 400 meter gaya bebas lelaki untuk meraih pingat emas. Berlangsung di Pusat Akuatik Nasrud Nad Bukit Jalil, perenang berusia 19 tahun itu mencatat 3 minit 51.56 saat. Wilson yang memegang rekod kebangsaan hanya merekodkan catatan 3 minit 57.74 saat. Manakala tempat ketiga Sebastian Soon dari Kuala Lumpur melaka 4 minit 2.63 saat. Huiyan yang merangkul 8 pingat emas kejohanan renang remaja peringkat umur kebangsaan pada bulan Mac tahun lalu mengakui dia berpuas hati dengan catatan masanya meskipun tiada jaminan dia mendapat tempat di Olimpik Tokyo. Huiyan akan bertanding dalam acara backstroke 200 meter diikuti acara gaya bebas 200 meter dan 800 meter pada hari Ahad. Persekutuan Baseball Malaysia BFM dan Majlis Sukan Busan dalam fasa akhir rundingan bagi membawa masuk pakar kejatihan dari Korea Selatan. Presiden BFM, Sazali Hussein berkata jika kerjasama ini berjaya bermakna buat julung kalinya dalam tempoh 20 tahun sukan baseball menerima kepakaran Korea Selatan yang juga merupakan antara kuasa besar Asia dalam sukan ini. Jelas Sazali, pakar kejulatan ini akan dibayai sepenuhnya oleh Majlis Sukan Busan dan Spol Asia. Salah seorang jurulatih yang bakal dihantar adalah bekas pemain profesional Korea yang pernah beraksi untuk pasukan LG Twins di Liga Utama Baseball Korea. Tapi kita tak dapat dedahkan siapa sekarang dan saya rasa kontrak akan diserahkan dimeterai tak lama lagi dan kita dapat menerima dia dijadualkan pada musim sejuk. So basically pada hujung tahun ni. Tambah Sazali, jurulatih berkenaan sudah tidak asing dengan suasana di Malaysia kerana mempunyai keluarga di sini. Jurulatih Korea ini juga sangat mesra dengan di Malaysia sebab dia selalu berulang alik di Malaysia dan mempunyai keluarga di Malaysia. So saya rasa tak ada masalah untuk jurulatih ini menyesuaikan diri dengan budaya dan
keadaan di Malaysia, insyaAllah. Pakar kejutan ini dipertanggungjawabkan mengendali pasukan lelaki dan wanita kebangsaan serta akan turut berkongsi ilmu dengan jurulatih tempatan. Kemasukan pakar ke jurulatihan ini merupakan sebahagian persiapan penting sebelum menjadi temasya Sukan C di Phnom Penh, Kemboja 2023. Selain itu, persiapan ini turut merangkumi skuad wanita kebangsaan yang akan menyertai Piala Asia pada tahun depan. Assalamualaikum dan salam hormat kepada semua penonton. Kita mulakan informasi cuaca pada malam ini dengan melihat kepada carta angin semasa. Dapat diperhatikan ketika ini angin masih lagi bertiup dari pelbagai hala dengan kelajuan yang agak sederhana sekitar 20 hingga 30 km sejam. Namun demikian, di kawasan latitude yang semakin tinggi ketika ini, angin masih lagi bertiup dengan kelajuan yang agak kencang sekitar 40 hingga 50 km sejam. Hal ini adalah disebabkan oleh kewujudan ribut tropika Koguma yang kini sedang berada di kawasan timur Vietnam. Oleh demikian, Met Malaysia telah pun mengeluarkan amaran angin kencang dan laut bergelar peringkat pertama di kawasan-kawasan yang berwarna kuning yang berkuat kuasa sehingga 14 Jun nanti. Angin kencang dengan kelajuan 40 hingga 50 km sejam dan ketinggian ombak boleh mencecah sehingga 3.5 meter di kawasan-kawasan berkenaan adalah berbahaya untuk aktiviti menangkap ikan, bot-bot kecil dan perkapalan serta aktiviti pantai dan sukan laut. Baiklah, kita beralih pula untuk melihat tinjauan cuaca semasa pada malam ini. Dapat diperhatikan ketika ini hujan lebat kini sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan kawasan di sekitar Kelantan, Pahang dan juga Johor. Keadaan hujan yang sedang berlaku ketika ini dijangka akan beransur pulih dalam tempoh 1 hingga 2 jam sahaja lagi. Bagi tinjauan cuaca semasa di Sabah dan Sarawak pula dapat diperhatikan ketika ini, hujan lebat kini sedang berlaku di kebanyakan tempat melibatkan hampir ke semua bahagian di Sabah termasuklah di sekitar bahagian Limbang dan juga Kapit. Keadaan hujan yang sedang berlaku ketika ini dijangka boleh berlanjutan sehingga ke lewat malam nanti. Baiklah, sekian sahaja informasi cuaca pada malam ini. Sebelum berpisah, kita ikuti tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di Malaysia. Sekian, Assalamualaikum. Cadangan dan mekanisme berkaitan pemberian moratorium telah dikemukakan 14 pertubuhan bukan kerajaan NGO dan Dewan Perniagaan. Gabungan yang mewakili 400 persatuan dengan lebih 1 juta perniagaan dan 3.9 juta peniaga itu menggesa agar moratorium automatik secara menyeluruh diberikan kepada semua golongan peminjam. Wakil gabungan berkenaan, Presiden Gerakan Ekonomi Malaysia, Armin Banias Fahamin berkata, moratorium
moratorium menyeluruh perlu diberikan sehingga 31 Disember 2021 atau sehingga imuniti kelompok dicapai. Individu atau perniagaan yang tidak memerlukan boleh diberi pilihan untuk menolak moratorium berkenaan berbanding kaedah moratorium bersasar ketika ini. Bagi memastikan peminjam tidak terus terbeban, gabungan turut mencadangkan supaya tiada faedah atau caj tambahan dikenakan dalam tempoh moratorium tersebut. Who are in the M40 or T20 that have lost their job are badly affected dengan with the current state. Jadi tanpa moratorium ni, without this moratorium, a lot of people will be on the borderline of going into bankruptcy, and a lot of businesses may have to be wind up kena gulung tikar. Beliau berkata demikian dalam sidang media moratorium untuk rakyat yang diadakan secara maya. Memorandum yang mengandungi cadangan sama juga telah diserahkan kepada pejabat Perdana Menteri dan Menteri Keuangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz minggu lalu. Tindakan undang-undang akan dikenakan kepada mana-mana pihak yang menghina institusi diraja yang dilihat semakin berleluasa melalui kenyataan-kenyataan di media sosial. Tegas Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Hamzah Zainuddin, perbuatan itu boleh mengganggu gugat ketenteraman awam. Kemudian mendapati akhir-akhir ini terdapat kenaikan daripada kes-kes penghinaan terhadap institusi raja, saya ingin menegaskan, kita akan ambil tindakan yang tegas dan mana-mana pihak yang didapati mengeluarkan kenyataan atau boleh mengganggu-gugat atau melakukan hasutan yang boleh menyebabkan ketenteraman awam, kita akan mengambil mengikut lunas perundangan dalam negara kita. Pelakon dan pengarah terkenal Erma Fatima berganding bahu dengan rakan-rakan artis lain bagi menjayakan kempen tabung bantuan Perintah Kawalan Pergerakan PKP bagi membantu golongan yang terkesan. Bertemakan #KitaAdaKita, bantuan itu bukan sahaja disalurkan kepada golongan anak seni, perhatian turut diberikan kepada orang ramai yang berdepan kesukaran meneruskan kelangsungan hidup. Tapi kali ini kita buat untuk kita kumpulkan semua golongan artis kalau bolehlah. Kawan-kawan artis ini supaya ini adalah contribution daripada orang seni, kepada rakyat, kepada peminat-peminat kat luar sana, kerana tanpa mereka tak adalah kita. Penubuhan tabung itu dibuat melalui pertubuhan kebajikan yang diusahakan sendiri beliau dengan kerjasama rakan-rakan artis lain. Antaranya Dato' Aznil Nawawi, Datin Sri Umi Aida, Amy Search, Nabila Huda, Tiz Zakiah, Syamil dan isterinya Ernie Zakri. Setiap artis terbabit akan melakukan aktiviti sendiri bagi mengutip dana untuk tabung berkenaan. Filem Gran arahan Ariel Abu Bakar berjaya mencipta sejarah kerana disiarkan di platform tontonan digital Wellgo USA di Amerika Syarikat. Filem yang memaparkan beberapa seni persilatan dengan tema kekeluargaan dan persaudaraan itu mendapat perhatian selepas penyertaan filem berkenaan pada Festival Filem Asia New York ke-19 tahun lalu yang dianjurkan dalam talian. Kita sebenarnya tak perlu rasa malu dan kena yakin apa produk kita, apa yang kita ada dekat sini kan. Kita tak perlu tiru filem lain ataupun kita nak ikut-ikut cara filem luar kan. Sebab filem, kalau kita punya Malaysia ni, dia ada macam-macam warisan budaya. Maknanya kalau kita buat filem yang ada unsur-unsur tu, barulah kita ada orang panggil ada trademark ataupun ada orang panggil satu identiti.
Filem Geran sebelum ini disenaraikan dalam laman web ASEAN Movie Pulse sebagai 20 filem terbaik di Asia Tenggara bagi tahun 2020. Dihasilkan dengan perbelanjaan sendiri hampir RM700,000, filem itu dibintangi Namron, Ko Khairullah Majid, Fina Tajuddin, Fad Anwar, Megat Syahrizal dan koreografer aksi silat Azlan Komeng. Jenama kasut getah Crocs pernah menjadi fenomena seketika dahulu. Terbaru, jenama itu mendapat perhatian ramai apabila berkolaborasi dengan jenama mewah terkenal dunia untuk mengeluarkan Crocs Stiletto, iaitu kasut tumit tinggi. Crocs Stiletto menarik perhatian ramai selepas ia dipamerkan pada pertunjukan fashion musim bunga Balenciaga 2022 yang berlangsung baru-baru ini. Harga bagi sepasang kasut itu dijangka mencecah sehingga $1,000. Video tular ini memaparkan skuad bola sepak Indonesia yang menentang UAE awal pagi tadi. Keadaan sedikit tegang apabila penganjur kejohanan tersalah memainkan lagu kebangsaan Indonesia sebelum perlawanan bermula. Penganjur memainkan lagu kebangsaan Malaysia iaitu Negaraku, kemudian segera menukar lagu Indonesia Raya selepas barisan pemain menunjukkan isyarat bahawa lagu yang dimainkan adalah salah. Video telah mendapat 74.2 ribu tontonan. Menu kolaborasi antara McDonald's dan kumpulan K-pop BTS